sekali lagi saya menjunjung kasih titah ucapan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertua Agong sewaktu pembukaan penggal pertama Parlimen ke-13 pada Selasa yang lepas dan saya bersyukur kerana diberikan peluang untuk terus serta dalam perbahasan titah ucapan ini. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada warga P121 Lembah Pantai yang buat kali keduanya memberikan saya amanah yang cukup besar dan bermakna untuk menjadi wakil rakyat Lembah Pantai di dewan yang mulia ini. Saya petik firman Allah yang bermaksud Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati Allah dan Rasul Muhammad dan juga janganlah kamu mengkhianati amanat-amanat yang dipercayakan kepadamu sedang kamu mengetahui. Surah Al-Anfal ayat 27. Semoga Allah memberikan taufik hidayah dan kekuatan kepada kita atau ini Pertua, yang terpilih untuk menjalankan tugas dengan baik, amanah, cucu, jujur dan cekap. Datuk Yang Pertua, Perlembagaan. Perlembagaan Teras Kenegaraan. Saya menyahut dengan penuh tak setia saranan titah Duli Hama Mulia agar memelihara, melindungi dan mempertahankan Perlembagaan Persekutuan. Sememangnya Perlembagaan berfungsi sebagai teras kenegaraan dan menjadi titik permulaan sebuah negara demokratik Apabila yang dipertahu agung bertitah mengenai perlembagaan, ia membawa maksud bahawa tujuan atau makasid perlembagaan menjadi tonggak kepada negara yang tercinta. Hakikat ini harus kita percaya dengan tuntas dan jelas. Sesungguhnya tujuan perlembagaan adalah untuk melahirkan demokrasi tulen dan bukan demokrasi yang palsu. Justru segala usaha untuk mewujudkan titik persepahaman yang disarankan Baginda yang Tuan Agung mahupun pendamaian nasional atau national reconciliation dengan izin yang ditawarkan pengerusi barisan nasional mesti dimulakan dengan meluhurkan perlembagaan ke arah memulihkan demokrasi yang wajib bersifat tulen yang menjadi teras legitimasi kerajaan dan kenegaraan kita. Rukun pertama, Datuk Indah Pertua, demokrasi tulen adalah pilihan raya yang bersih, bebas dan adil Rukun kedua, demokrasi tulen adalah mandat majoriti rakyat 51% sebagai suara teramai sistem perwakilan demokrasi, democratic representation yang harus diutamakan. Rukun ketiga, demokrasi tulen adalah menjaminkan prinsip pemisahan kuasa demi kepentingan rakyat bukannya kepentingan kroni. Jika tiga rukun asas demokrasi tulen ini tidak diwujudkan atau dizahirkan, saya khawatir kita yang dipertua banggida untuk memelihara, melindungi dan mempertahankan Perlembagaan Persekutuan akan diengkari oleh Parlimen ke-13 ini. Bukankah ini satu perkhianatan dan perbuatan yang derhaka? Datuk yang dipertua, pilihan raya bersih asas demokrasi. Rukun pertama yang saya sebut tadi, demokrasi tulen adalah pilihan raya yang bersih, bebas dan adil. Dewan yang mulia ini mestilah sedar bahawa mandat majoriti 51% yang diamanahkan kepada pakatan rakyat memberikan hak dan kuasa mewakili suara majoriti rakyat Malaysia dewan juga sedar dan harus sedar bahawa pakatan rakyat adalah wakil sah untuk majoriti rakyat dari segi demokrasi kadang kala sampai uh, membawa kepada frasa BN hanyalah kerajaan minoriti ini bermaksud juga bahawa BN sebagai kerajaan minoriti mestilah mengambil kira secara serius saranan mahupun kerana kehendak rakyat dengan izin the people's will yang majoriti mungkin ada yang memperlekehkan kemenangan 51% dengan merujuk kepada keputusan pilihan raya presiden atau negara lain di mana undi popular tidak menentukan tidak menentukan pembentukan kerajaan tapi hakikatnya 51% masih tetap suara majoriti Bukankah ini petanda sistem pilihan raya yang harus wajar diperbaiki agar jurang serta kontradiksi ini dihapuskan? Apakah kehendak rakyat atau the people's will sekarang? Kehendak rakyat menuntut agar sistem pilihan raya yang nyata gagal dan pincang termasuklah menerusi petisyen-petisyen, begitu banyak petisyen dibawa oleh Barisan Nasional termasuk di lembah pantai, mesti dipulihkan dengan melaksanakan pemulihan segera di bawah satu jawatan kuasa parlimen dengan pimpinan SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia yang baru dan juga kredibel. Ini bermaksud kehendak rakyat melihat pilihan raya umum ke-13 sebagai pilihan raya umum transisi yang benar-benar mewujudkan kerajaan minoriti sementara sebelum diadakan pilihan raya umum yang baru benar-benar bersih, bebas dan adil. Rakyat tahu, Tuan Pertua, bahawa lima tahun diberikan kepada SPR biasa habiskan uh, ayat saya dulu macang. Saya macang. habiskan dulu. Bagi saya, bagi laluan lepas ni, ya. saya nak habiskan ayat saya dulu. Rakyat tahu bahawa lima tahun telah diberikan kepada SPR untuk membuat penambahbaikan sistem pilihan raya. Kita bincang, kita bahas dalam Dewan Yang Mulia ini. Suara rakyat seperti NGO-NGO, mewakili NGO, bersih, jawatan kuasa terpilih parlimen pada tahun 2011, ditolak dengan alasan-alasan yang tidak munasabah. Yang lebih meruncing yang dilaksanakan pun lebih teruk daripada melepaskan batuk di tangga. Kepincangan SPR ini terbukti apabila awak kekal yang dijamin tidak dapat dibasuh tujuh hari. Terus hilang dalam tujuh minit bagi setengah-setengah individu lah. Saya rujuk kepada kenyataan Datuk Kamarudin Baria setiausaha SPR 28 April 2013. Untuk pengundian awal ini, katanya Datuk ini betul, pengundi-pengundi akan dicalit dawak kekal pada jari telunjuk sebelah tangan kiri. Dawak kekal ini berbeza warnanya berbanding dengan pengundian biasa dan akan melekat pada jari selama tujuh hari. Percanggahan atau kontradiksi isu dawak kekal terus menebal apabila kemudiannya Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam mengakui tidak pernah diminta oleh SPR sebarang laporan untuk mengurangkan bahan kimia silver nitrate. Saya dapat laporan kejap ada kata 1%. Kejap kata 2%, kejap kata 3% silver nitrate. Semua disebut dan Kementerian Kesihatan menterinya sendiri menyatakan SPR tidak pernah meminta Kementerian Kesihatan untuk uh, mengurangkan bahan kimia silver nitrate atas alasan kesihatan. Jadi gambaran yang diberikan kepada rakyat bahawa dakwat kekal mengandungi bahan kimia silver nitrate yang diperlukan untuk kekal dijadi selama tujuh hari diteruskan dengan taklimat alasan salahnya apa? Lupa goncang 30 saat. Ha, dia kena goncang 30 saat baru dia melekat. Itu alasan yang diberikan kepada saya dan YB daripada Batu semasa kami melawat Timbalan Setiausaha SPR dua hari sebelum pilihan raya. Ini atas sekali kesemua kenyataan sidang media dan taklimat mengenai kesahihan dawak kekal adalah palsu apabila semalam menteri baru kita Datuk Seri Syahidan Kasim menjawab ahli parlimen segambut tiada kandungan bahan-bahan kimia digunakan dalam dawak tersebut sebaliknya ia digantikan dengan penggunaan bahan-bahan pewarna makanan yang diluluskan. Ini perbuatan mengelirukan mengenai dawak kekal memenuhi keperluan seperti yang digazet ini adalah satu false claim atau kenyataan palsu yang memiliki unsur jenayah fraud atau penipuan. Jadi kita akan teruskan ya bila berlaku pengkhianatan terhadap pelaksanaan rukun pilihan raya sebegini tidak memadai. Datuk ini betul dengan peletakan jawatan in pimpinan SPR kita akan menyaman lapan pimpinan utama SPR kena gagal dan menipu dalam pelaksanaan dakwah kekal ini. Kalau boleh saya nak bagi laluan pada Macang. Ya, Macang. Silakan. Terima kasih Yang Dipertua, terima kasih Lembah Pantai. Yang Berhormat Lembah Pantai tadi ada menyebut soal kerajaan minoriti. Uh, <coughs> saya balik kepada fakta tahun 2004 iaitu Pilihan Raya Umum yang ke-11. Uh, di Kelantan pada waktu itu, Parisan Nasional mendapat undi 265,300 undi. Dan Pakatan Rakyat pembangkang mendapat 250,000 632 undi berarti ada lebihan kepada barisan nasional undinya ialah 14,668 adakah uh, yang berhormat lembah pantai bersetuju kalau saya mengatakan bahawasanya pada waktu itu pilihan raya umum yang ke-11 Kerajaan Negeri Kelantan nak juga adalah kerajaan minoriti. Terima kasih. Terima kasih yang bermacam. Uh, kalau begitu saya fikir bila kita lihat ya kerajaan pusat yang sering kali memberi uh, arahan dan juga mencuba sedaya upaya untuk mengambil merampas hak negeri kerajaan negeri Kelantan mungkin ia kerana kerajaan uh, pusat merasakan mereka lah kerajaan majoriti. Dan pada saya di sini bila saya bangkitkan isu apa? Isu mendengar, mengambil kira saranan-saranan termasuklah oleh mereka yang dipilih di peringkat negeri. Jadi kalau kerajaan sekarang yang dikira sebagai Perdana Menteri, ahli parlimen pekan walaupun hakikatnya mendapat undi minoriti. Dengan itulah lebih-lebih lagi harus mengambil kira saranan dan juga cadangan semua pembaik pulihan untuk memperbaiki asas-asas demokrasi di sini. Tak laluan. Saya nak teruskan ya. Terima kasih. Saya tak bagi laluan. Dia usaha atau ni mengalih pandangan serta memperkecilkan unsur dakwah kekal sebagai satu elemen utama kesahihan proses pilihan raya seperti yang nyatakan oleh Menteri Wilayah Persekutuan bahawa dakwah kekal tak penting, Malaysia ni bukan negara ketiga sekaligus menunjukkan bahawa logik kalau negara dah maju sudah tentu sistem pilihan raya kita patut bersih, bebas dan adil di India tak pernah ada Kontroversi penggunaan dakwa kekal, 3 bulan tahannya, kita 7 hari pun tak kekal Dan pada saya, kerana itulah, ya, adalah beberapa jam, ya, ada banyak individu, dia berbeza mengikut individu Seperti yang disebut Oleh demikian, yang lebih utama adalah kegagalan fungsi penggunaan dakwa kekal sebagai satu elemen penting Dalam proses pilihan raya, secara langsung menjadikan pilihan raya umum ke-13 itu defektif Kemungkinan tidak sah kerana kes akan berlangsung di mahkamah dan ini merupakan pengkhianatan besar suruhan jaya pilihan raya Malaysia kepada rakyat Malaysia menerhakai kita ya, titah yang dipertuan Banginda, yang dipertuan Agung. Agar perlembagaan itu wajib dipertahankan. Sekiranya keputusan mahkamah seperti yang saya sebutkan tadi membuktikan perkara sedemikian bahawa pimpinan SPR memperdayakan rakyat dan negara dan pelaksanaan dakwah kekal makanya kita tak mungkin dapat ketepikan sebuah deklarasi dibuat kepada Duli Hamam untuk memastikan satu pilihan raya umum kalau pada Kuala Besut ni. Kuala Besut. Ha, Kuala Besut ah ha, perlulah di hanya dilaksanakan bila ada pimpinan SPR yang baru dan kredibel. Kalau nak teruskan dengan dakwat botol yang yang sama uh, dengan pimpinan yang sama, pada saya tak boleh kita terima pakai. Kes ini akan memberi satu gambaran bagaimana kita mahu mara ke depan dengan menggunakan sistem pembaik pulihan yang terbaik. Datuk yang dipertua. karena itulah ya, pada saya, kita sebut mandat majoriti rakyat kuasa sah demokrasi. Rukun kedua demokrasi tulen adalah mandat majoriti rakyat 51% sebagai suara teramai dalam sistem perwakilan demokrasi yang harus diutamakan. Adalah tidak bertanggungjawab apabila rakyat diminta menerima keputusan pilihan raya umum yang ke-13 yang diragui. Sedangkan usaha rakyat bersuara mengenai kepincangan pilihan raya umum cuba disekat, diugut lima patriot yang ditahan dan didakwa dengan akta hasutan termasuklah ahli parlimen. Kita menyatakan akta hasutan ini ya, bila dilaksanakan dia berpihak. Sesetengah sahaja yang dikatakan anti kerajaan mendapat tindakan ditangkap sementara individu lain yang dekat dengan kerajaan cakaplah apa pun hinalah sesiapa pun akhirnya mereka bebas dibiarkan terus untuk menanam api kebencian ambil pemantai sepang mohon ya sepang pendek a sepang okay. kalau boleh pendek pendek terima, <coughs> terima kasih pemantai masih tua ni selalu digunakan hujah oleh fungsi dan timbalan pusi SPR dia kata mereka dilantik oleh Pertuan yang di bawah perlembagaan jadi mereka kata mereka tak boleh meletak jawatan <coughs> kerana mereka dilantik oleh Pertuan so menggunakan logik yang sama yang di bawah perkara satu tumpat kalau sekiranya mereka sendiri telah gagal melaksanakan perjalanan peraya yang adil mengikut undang-undang antaranya dakwa kekal tidak kekal Menggunakan logik yang sama, setuju tak bahawa mereka seharus juga meletakkan jawatan demi nak menjaga nama yang teragung. Setuju tak? Saya setuju sangat. Kerana itu, atau anda betul apa tahu? Saya telah memilih ahli parlimen Sepang menjadi peguam saya. Ah beberapa kes yang saya disaman ya. Eh? Tebak okay. lebuh pantai. Minta 30 saat ya. Okay. Okey, 30 saat right? silakan. Okay. Terima kasih Tuan Yang Berhormat. Nah, saya perhatikan tadi nama pantai. Berhormat Lembah pantai ada sebut tentang akta hasutan, ya. Dan di macam mana akta hasutan digunakan sekarang? Um, saya uh, teringat, ya, baru dua tahun sahaja, uh, perdana menteri pekan, ahli pekan, telah buat ucapan dan umumkan ya, kepada awam bahawa uh, akta hasutan ini uh, adalah akta yang yang daripada zaman yang you know, dahulu belongs to another time dengan izin dan tidak yang akan dimansuhkan. Tapi sekarang kita perhatikan apa? Kita perhatikan akta yang dikatakan uh, sudah kuno, sudah tak boleh pakai lagi. Sekarang ter dipakai terlalu gairah dan secara ber, berpihak. Apakah pandangan lembaga pantai? Terima kasih. Yang memang macam dah baca teks saya. Sebenarnya saya baru nak kata. Dia ada, saya ada tarikh, tarikh yang amat berhormat Perdana Menteri ni. Dia bila ni? Dia 11 Julai, Datuk Nabi Petua, 11 Julai 2012. Akta Hasutan 1998 akan dimansuhkan dan bakal, bakal digantikan dengan sebuah akta baru. Akta Keharmonian Nasional. Saya masih menunggu. Betul-betul, saya masih menunggu. Ha, nama pun dah ada ni. Tapi tak tahulah sama ada pejabat peguam negara tak bagi ke kan. Kerana kita ada beberapa sesi parlimen sebelumnya. Tapi sekarang ini tak cukup dengan tak dimansuhkan. Dikenakan pula secara terpilih. Kepada setengah anggota mereka-mereka yang dikira anti barisan nasional. Jadi ini sangat sedihlah. Uh, sedih lah. Saya, saya setuju dengan Yang Berhormat Subang. Dia memang walaupun Yang Berhormat, yang Muhammad Perdana Menteri menyatakan sudah nak lapuk, warisan penjajah lama dan sebagainya. Tapi masih lagi digunakan. Jadi saya nak menganjurkan satu cadangan. Sekiranya Yang Berhormat Pekan uh, tidak punya political will. Dia panggil iltizam politik. Saya mengajak beliau untuk melihat dan mengguna terus rang undang-undang hasutan pemansuhan 2013 yang telah saya sediakan insya-Allah saya akan Uh, serahkan kepada setiausaha dewan dan uh, speaker ataupun timbalan speaker pada hari Isnin dalam usaha saya dan rakan-rakan daripada Pakatan Rakyat memastikan demokrasi yang lebih baik dizahirkan di bumi yang tercinta ini. Saya juga ingin bertanya, jika kita lihat kenyataan dan pengumuman yang, dibuat, yang dibuat oleh Yang Berhormat Perdana Menteri, berapa banyak dari pengumuman-pengumuman ini seperti pemansuhan akta hasutan dan sebagainya yang masih lagi belum dilaksanakan. Ya, kerana Perdana Menteri pun harus ada KPI lebih lebih lagi bila beliau tidak mampu um, melawan ya, tak rekod Perdana Menteri sebelumnya dari segi keputusan pilihan raya. Jadi bayangkan sekiranya pilihan raya bersih, bebas dan adil terlaksana. Majoriti 51% cukup untuk membentuk sebuah kerajaan di mana segala janji manifesto Pakatan Rakyat, pendidikan percuma, penurunan harga minyak kereta elektrik, perumahan mampu milik, kenaikan royalti minyak 20% walaupun Terengganu masih di bawah barisan nasional. Permit teksi individu dah banyak lagi sudah terlaksana untuk kesemua rakyat tidak kira bagi mereka yang mengundi barisan nasional. Datuk yang dipertua. Seterusnya saya pergi kepada isu tsunami Cina. Yang membuat pilihan uh, dalam pilihan raya yang, yang ke-13 bukannya tsunami satu bangsa. Kalau dilihat di Selangor, 50 Masyarakat Melayu pengundi 34% masyarakat China. Yang mengundi pakatan itu lebih 70%. Jadi saya nak tahu bagaimanakah kesimpulan tsunami China ini diperolehi oleh pengurus CBN. Kerana kalau dilihat analisa pengundi yang keluar mengundi mengikut bangsa. Menunjukkan bahawa uh, adakah kertas undi itu diletakkan tandanya. Jadi ini merupakan satu kenyataan yang tidak begitu baik dalam hasrat untuk melahirkan national reconciliation bukan seperti national retaliation seperti yang disebut oleh gelang patah tadi. Datuk ni Pertua, kedudukan rasmi agama Islam, kedudukan istimewa bangsa Melayu dan Mumi Putra, kedudukan bahasa kebangsaan mahupun sistem raja berperlembagaan tetap menjadi teras kenegaraan kita. Teras ini tidak pernah dipertikaikan rakyat tetapi pelaksanaan terpilih dasar-dasar yang kurang adil yang menguntungkan golongan kecil yang berselindung di sebalik retorik perkauman, agama dan istana yang ditolak rakyat majoriti. Rakyat majoriti 51% menolak hasutan perkauman yang semakin diapi-apikan. Rakyat majoriti 51% menolak penyalahgunaan kuasa. Rakyat majoriti 51% menolak hasutan dan propaganda media arus perdana rakyat majoriti 51% menolak fitnah dan konspirasi jahat terhadap sesama manusia termasuklah mereka ini yang menolak barisan nasional. Jadi kuasa dikongsi datuk ni petua, rakyat sejahtera. Rukun ketiga demokrasi tulen adalah menjamin prinsip pemisahan kuasa demi kepentingan rakyat bukan kepentingan kroni. Dan semenjak tahun 2010 saya membawa agenda pemulihan demokrasi yang berpaksikan kepada pemansuhan deklarasi darurat yang walaupun ditolak oleh uh, Tan Sri Speaker awalnya tapi enam bulan sebelum selepasnya diusulkan oleh Perdana Menteri dan diterima tahun 2011. Di agenda pemulihan demokrasi menyarankan agar dipinda maupun dimansuhkan akta-akta yang nyata anti-demokratik seperti ISA, AUHU, University University College Just Act dan Printing Presses and Publications Act. Agenda ini juga menyarankan dipinda akta pembangunan petroleum agar Petronas itu benar-benar diletakkan di bawah parlimen. Agenda ini juga menuntut agar sistem pilihan raya dibersihkan. Agenda ini juga meminta agar reformasi politik dijadikan tiang kelima agenda transformasi nasional ketika itu yang tertumpu kepada hanya empat tiang. Atik di ketua, empat tiang saja. Economic Transformation Program, Government Transformation Program satu Malaysia dan Rancangan Malaysia ke-10. Kesemua usaha ini bertujuan untuk mengembalikan prinsip pemisahan kuasa agar kuasa politik dan kekayaan negara tidak dipusatkan kepada segelintir kecil golongan elit. Bayangkan. Pantai. Boleh sahaja sendu. Boleh. Bayangkan jika fungsi parlimen dimartabatkan, segala pembaziran, ketirisan, kerakusan rasuah yang memiskinkan rakyat dapat dikurangkan dan dihentikan. Mungkinkah kemerosotan daya ekonomi akibat rasuah serta kelemahan struktural yang mengakibatkan negara jatuh dari tangga ke-10 kepada ke-25 dalam indeks keyakinan perniagaan terbaru dapat dielakkan? Teruskan ya. Bayar baru pendek. Kasih. Kalau uh, Datuk Cika bagi. Uh, Datuk. Speaker. Ya, sila, ya. Datuk Speaker. Terima kasih Lembah Pantai dan uh, saya ingin uh, dapatkan penjelasan daripada Lembah Pantai pada 31 Ogos uh, 2012 Perdana Menteri Pekan dia kata Malaysia ingin ditransformkan ke satu negara yang the best democracy in the world maka dia uh, cadangkan pemansuhan akta-akta yang telah lapuk seperti uh, akta darulat dan sebagainya Mewawalkan begitu banyak dan akhirnya dengan Uh, apa ni semua akta-akta yang telah di uh, digantikan dengan uh, akta uh, akta perhimpunan awam yang baru-baru ini dan sebagai dan uh, dengan pilihan raya PRU yang ke-13 adakah Malaysia telah ditransformasikan kepada sub, the best democracy in the world? Terima kasih. Terima kasih hormat. Ehm um, saya mohon kalau KPI yang dipegang oleh menteri dan anggota-anggota kabinetnya dapat dis, diberikan laporan tersebut pada semua ahli-ahli parlimen dalam Dewan Yang Mulia ini supaya kita boleh melihat berapakah janji Perdana Menteri yang belum lagi ditepati. Bagus ya untuk kita merujuk kerana saya hanya ambil satu saja berkait dengan akta hasutan. Banyak lagi saya pasti yang belum lagi beliau uh, tunaikan dan lunaskan. Jadi bayangkan salah satunya usaha untuk memperbaiki demokrasi adalah bila fungsi parlimen dimertabatkan. Maka prestasi pendidikan negara dapat kita pantau kita berikan penekanan sewajarnya agar semua hak rakyat terpelihara termasuklah isu biasiswa penempatan para guru secara adil bayangkan juga jika fungsi parlimen dimatabatkan segala projek dan penswastaan yang mengakibatkan kos sara hidup meningkat seperti harga minyak tol elektrik perjanjian-perjanjian yang sering kali dimasukkan di bawah akta rahsia rasmi dapat ditentang dan disekat bayangkan projek mega pertama diumumkan bila Bajet 2012 MRT Awalnya bernilai RM40 bilion ringgit. Awalnya diumumkan sebagai projek pembiayaan, pembiayaan swasta Private Financing, uh, Financing Initiative Tiba-tiba ditukar Dia kata suruhan jaya pengangkutan awam darat Mengeluarkan pula suku bernilai 36 bilion menerusi satu special purpose vehicle dan akhirnya seperti biasa yang berlaku di Malaysia ini dimasukkan sebagai salah sebahagian daripada liability luar jangka contingent liabilities tak perlu masuk dalam belanjawan pun projek terbesar infrastruktur terbesar di Malaysia dalam sejarah kita yang mengakibatkan hutang kerajaan rasmi dan tersorok melebihi 67% daripada KDNK jadi bayangkan jika fungsi parlimen bermatabat kan, maka isu pengangkutan awam MRT KLIA2 yang lewat ya, dapat dibincang dalam satu jawatan kuasa parlimen. KLIA2 ini kosnya melambung berbilion-bilion ringgit. Awalnya 1.9 bilion, tak silap saya. Sekarang dah 4.5 bilion ringgit. Kelewatan persiapan KLIA ini walaupun kita jangkakan saya dan ahli parlimen PJ Utara bawa tunjuk gambar yang terbaru dinafikan pada awalnya oleh MAHB Kementerian Pengangkutan langsung tak bagi maklum balas bila kita nak pergi melawat tapak tersebut. Akhirnya, janji Perdana Menteri dengan penuh yakin mengumumkan pada 5 Januari 2013 KLIA2 akan dirasmikan pada pembukaannya 28 Jun 2013. Gagal ditepati, jawapan parlimen saya semalam disebut Kementerian Pengangkutan menunjukkan tarikh terbaru pembukaan KLIA 2 2 Mei 2014. Itu pun setelah kita tunjukkan bukti-bukti dan syarikat yang bertanggungjawab Bina Puri. Ya UEMC and Bina Puri Joint Venture. Bina Puri sekitar tahun 2010 salah seorang pemegang saham YB Senator Tan Sri Datuk T Hock Seng. Jadi ini harus diketahui sekurang-kurangnya dibawa dalam jawatan kuasa parlimen untuk merujuk kenapakah mereka ini gagal dan kalau gagal janganlah bagi projek lagi. Dia apakah apa lagi maklumat ya kurang tepat atau palsu yang disogokkan kepada rakyat yang sepatutnya dapat diatasi melalui fungsi pemantauan dan timbang tara sistem jawatan kuasa tetap parlimen. Bayangkan jika fungsi parlimen juga dimatabatkan Datuk Pertua maka Petronas syarikat-syarikat JLC dapat dipantau untuk kepentingan rakyat berapa bilion ringgit daripada debih 2 trilion hasil keuntungan Petronas di mana 700 bilion ringgit atau 30% keuntungan itu diserahkan kepada kerajaan yang dapat kita selamatkan daripada pembaziran dan ketirisan untuk kepentingan rakyat bersama. Bayangkan jika fungsi parlimen dimatabatkan maka krisis jerebu tahunan yang dapat kita atasi sekiranya pemilik-pemilik syarikat perladangan Indonesia ada di antaranya milik warga Malaysia diambil tindakan berserta dengan usaha pencegahan yang sewajarnya. Ya, Tanjung Bangun Minta ya. laluan. Okey, boleh saya habiskan takut ada masa. Okay, Masalah ada masa, baik tak? Ya. Eh? Terima kasih. Um, bayangkan ya, Datuk Yang Dipertua. Selain daripada di saranan ya, semua ini kalau kita pastikan fungsi parlimen dimatabatkan, memang kita boleh perbaiki pelaksanaan dasar-dasar yang -dasar telah di, dibuat oleh kerajaan. Selain daripada saranan penubuhan jawatan kuasa tetap, Parlimen juga harus diberikan kuasa meratifikasikan perjanjian antarabangsa. Datuk Ini Pertua, ketika ini kerajaan tidak perlu mendapat persetujuan Parlimen dan ini mengancam hak serta kepentingan rakyat bila berkait dengan perjanjian perdagangan bebas. Saya telah menulis surat kepada Yang Berhormat Dr. Sri Cahidan Kasim untuk mewujudkan satu jawatan kuasa pilihan khas yang terdiri bukan sahaja oleh ahli parlimen tetapi juga pakar-pakar uh, trade ataupun perdagangan untuk me membawa isu Trans-Pacific Partnership ataupun perjanjian perkongsian Trans-Pacific ke dalam uh, dewan yang mulia ini. Saya harap dapat jawapan yang yang positif. Kenapa? Kerana bila kita punya kuasa untuk meratifikasi satu perjanjian yang Amat besar yang akan mendatangkan kedaulatan atau uh, merisikokan kedaulatan ekonomi negara kita, hak ekonomi semua bangsa termasuk Bumi Putra bakal diancam sekiranya perbincangannya terus dirahsiakan dan impak negatif kepada negara tidak jelas. Adalah penting untuk kita ketahui bahawa rakan perjanjian TPPA seperti Amerika Syarikat, mereka memerlukan segala perjanjian perdagangan diratifikasi oleh Kongres sendiri. Hak demokrasi ini juga harus diamalkan di Parlimen Malaysia. Kenapa? Kerana kita nak pastikan kita punyai satu pasukan yang terbaik dalam isu rundingan. Semua kandungan-kandungan ini jika kita tidak selesaikan akan membawa bahana kepada kita. Datuk Yang Pertua, bayangkan Australia. Mereka akhirnya berjaya membawa isu di mana bidang atau badan kehakiman Australia itu setaraf dengan Mahkamah Tribunal Antarabangsa. Kenapa? Kerana pasukan rundingannya itu yang terbaik. Jadi kita mahu jawatan kuasa parlimen itu diwujudkan. Dan tentunya kami selaku wakil rakyat yang paling mengecewakan, kami menunggu-nunggu laporan analisa kos faedah, kos benefit analysis pra-TPP yang disediakan oleh UNDP. Ini diminta oleh kerajaan sedangkan laporan tersebut menjadi teras perjustifikasi penandatanganan TPP. Kami dijanjikan laporan tersebut minggu ini dan saya memang mahu um, meminta agar semua kementerian mencontohi MITI. Ya, MITI, bukan menterinya, MITI. Kerana dalam mereka berinteraksi dan bersedia untuk berkongsi maklumat dengan ahli-ahli Parlimen Pakatan Rakyat daripada Kelang dan juga Kelana Jaya. Hanya malangnya, menteri pula pagi ini menyatakan nak kena periksa dulu laporan kena melalui peguam. Nak dapat nasihat peguam baru nak bagi pada ahli-ahli Parlimen. Kalau laporan sebelum di, sebelum kita tanda tangan di perjanjian, ini laporan dia cost benefit analysis satu petua. Kita buat laporan nak bagi pada orang ramai, nak bagikan keyakinan, yes this is the right way to go. Laporan pun tak nak bagi. Ini menteri. Semua pegawai kerajaan ketua setiausaha saya hormat, saya tabik. Kenapa? Mereka bersedia. Tapi kalau ada menteri buat politically expedient decision, nak cuba menyembunyikan setengah perkara, nak buat baga bagaimana? Jadi saya harap Datuk Seri Syahidam Kasim cubalah memperbaiki ya. Ya Umat Yang dah. sangat buruk ini. Yang tadi tu. Ya Ya. Saya dan Kasin tu yang Umat Arab. Oh, yang Mama arau. Maaf, saya kadang saya terlupa. Dia banyak pertukaran kan? Terima kasihlah. Saya menunggu Datuk ini Pertuan untuk memperbaiki saya. Terima kasih. Jadi walaupun bagaimanapun, ya. Saya akan tetap meminta ya hak untuk meratifikasikan perjanjian Trans Pacific oleh parlimen dilaksanakan. Datuk Dinda Pertua terlalu banyak ya, masalah yang dihadapi. Saya nyatakan dengan terus terang, bukan kita menolak isu mahu meluaskan ya, lingkaran perdagangan. Tapi impak, impak kepada ya, small medium size industries, SMEs kita, impak kepada semua sektor-sektor GLCs. Ini harus kita sedar, termasuklah kenaikan kos barangan-barangan perubatan dan jangan lupa nanti kita berikan kuasa kepada syarikat-syarikat untuk menyaman kerajaan Malaysia. Maka saya minta Menteri berilah penjelasan ya. Adakah perjanjian TPPA ini akan dibentangkan untuk perbincangan di Parlimen sebelum kedatangan Presiden Amerika Syarikat dalam bulan Oktober? Dia ada perjanjian tu nak datang Oktober, dapat ditandatangani dan sebagainya. Jadi saya minta untuk dibawa ke dalam Parlimen. Terakhir, Tuan Yang Pertua, negara musnah kalau demokrasi terus palsu. Saya juga ingin menanjung titah baginda, janganlah berbuat sesuatu perkara yang boleh memusnahkan negara. Dalam konteks ini, saya percaya negara bakal musnah jika demokrasi palsu tidak dirobah dan tidak dipulihkan. Adalah saya diharap, ya, satu era baru reformasi politik dan parlimen dimulakan sebagai komponen penting bersama reformasi pilihan raya untuk membina Malaysia yang lebih baik insyaAllah. Adakah negara kita ya, akan musnah jika ada demokrasi tulen? Adakah negara akan musnah jika mandat majoriti 51% rakyat diutamakan? Ya, tentunya tidak. Saya menyanjung juga titah di Paginda, kerajaan better committed untuk mematabatkan Islam berteraskan makasih syariah dan akan terus memelihara kedudukan Islam sebagai agama rasmi bagi persekutuan. Islam, Tuan-Tuan tidak membolehkan salah guna kuasa dan rasuah. Islam tidak mengizinkan fitnah dan hasutan perkauman digunakan. Jadi pilihan raya bersih ini penting sebelum kita bercakap tentang pendamaian nasional. Akhir kata, seperti yang saya sebutkan, saya mintalah pimpinan barisan nasional dengan jujur untuk patuh kepada titah baginda, memelihara, melindungi dan pertahankan perlembagaan serta mempertabatkan Islam dan melaksanakan pemulihan demokrasi dalam bentuk reformasi politik dan mengadakan pilihan raya yang bersih seperti yang disebut oleh ahli parlimen gelang patah saya akhiri janganlah ya, laksanakan national retaliation but seriously implement a proper national reconciliation terima kasih Tuan pertua saya ya terima kasih yang amat yang Muhammad Jasin terima kasih tuan di pertua memberi saya peluang dan saya ingin merakamkan tinggi-tinggi penghargaan kerana diberi peluang untuk turut sama membahaskan titah dulia maha mulia yang di Pertuan Agong <coughs> baru ini sebagai rakyat Malaysia yang cintakan kepada kedamaian kita bersyukur dapat menjadi seorang warga negara dan hidup dalam